Betul. Tetap mengetahui. Ya, nampak pada dam angin. Upi, rukuk. Batuk juga Mbak Dun. Mbak Dun dia batuknya, tubik ju. Kata Ayu. Nah, kena muntah bang. Ana. Tu babeh je angin. Nampak dada angin lah, ruas dada. InsyaAllah dengan izin Allah. Tempat pijat buka masjid. Untuk pijat bahagian saraf, dada punjut, nyok bahagian lambung-lambung, kemah angin, stroke, asam urat, kolesterol, darah tinggi. Nyok kolesterol tinggi. Nampak.